Kecap. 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 Ini kecam. Bukan ep, ep, ep. Bukan em, tapi ep, ep. Kecap. Ep. Huruf apa itu? Ep. F. Kecap. E. Kecap. M. Hi. Ha. Hi. Ha. Dup. De. De. Dup. De. Dup. Wrong. De udu. Dup. Yes. Dup. No. Up. Kecap hidup. Hidup. Up. Up. F. A. E. No. T. No. M. No. P. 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 Mirip. M I M. Mirip. M I M R R I R tambah F. Up. Mirip. F. Ah, dengar Mem bilang apa? Mirip. Kecap hidup mirip. Berarti M. Mirim. No. Mirip. Up. Up. Bukan. Up. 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 M. P. Okay, number 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 7. Ache. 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 Gelas. Gelas. L A L L. Las. Las. Number 8. Harga. Ha. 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 Salah. Ha. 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 Har. Har. Ga. Ga. Oh, sampai yang di tengah aja. Mm-mm. Number 9. Kulit. Ku. Kulit. Ku. L. I. L. L. Lit. L. I. Lit. Tambah. Kulit. Tambah. Kulit. Tambah P. Wrong. M. Kulit. T. T. T kan bu. Number 10. T pakai lidah T. Badut. B. Salah, salah, salah. Tadi suruh pakai huruf yang kecil. Badut. B-A-B-D-U-T. Tambah L. Badul. Badut. Tulis aja. T aja.